Kejadian hari ini melaporkan seorang kontraktor di Cilipekan di kompaun sebanyak RM4,000 selepas didapati melakukan ziarah raya atau aktiviti berkunjung sempena Aidilfitri ke rumah, biarpun tindakan itu dilarang oleh pihak berkuasa. Lelaki berusia 43 tahun itu di kompaun semalam selepas video aktiviti kunjung mengunjung dengan beberapa orang berada dalam sebuah kediaman sedang makan serta bersembang, tertular di media sosial. Ketua Polis Daerah Pekan, Superintenden Muhammad Razi Muhammad Yusof berkata pihaknya yang mendapat maklumat berkenaan aktiviti terbabit telah mengesan dan menghubungi lelaki itu agar hadir ke Ibu Pejabat Polis Daerah Pekan. Kontraktor berkenaan mengaku kesalahan dan pihak polis telah mengambil tindakan mengeluarkan kompaun sebanyak RM4,000 atas kesalahan melanggar peraturan di bawah Peraturan 16PU-A225 Palang 2021 PDPPB Pindaan 2021 Akta 342, katanya dalam satu kenyataan media hari ini. Sehubungan itu, beliau menasihatkan penduduk supaya sentiasa mematuhi SOP kawalan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang telah ditetapkan serta bersama-sama membantu memutuskan rantaian penularan COVID-19. Terdahulu, Presiden NGO Pertubuhan Suara Anak Pahang PSAP, Hasli Helmi DM Zul Hasli, membuat satu posting di Facebooknya terhadap isu tersebut yang viral di media sosial. Hantaran beliau telah disiarkan oleh reporter Pahang Daily. NGO terbabit menggesa pihak polis Diraja Malaysia PDRM menyiasat aduan berlaku pelanggaran prosedur operasi standard SOP PKP yang melibatkan seorang pemimpin muda Parti Bersatu Malaysia bahagian Pekan. Video tersebut jelas sekali menunjukkan berlaku satu majlis meraihkan sambutan Hari Raya Aidilfitri yang melibatkan pemimpin terbabit. Hasli Helmi dalam satu hantaran di Facebooknya mendakwa rakyat marhaim mahu beraya ke rumah jiran, sebelah rumah pun takut dengan peraturan yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Tiba-tiba ada pula pihak sewenangnya berbuat demikian tanpa rasa bersalah. Difahamkan pemimpin muda yang terlibat adalah merupakan Ketua Armada Bersatu Bahagian Pekan yang dikenali sebagai Iqbal Azrin. Soal Hasli Helmi di dalam Facebooknya, siapa Ketua Armada Pekan? Saya mendapat makluman beliau melanggar SOP. Janganlah berlagak sangat, mentang-mentang abah kau kerajaan pada hari ini. Saya mohon PDRM menyiasat perkara ini. Janganlah berlagak bodoh sombong sangat. Kami rakyat marhaim ini nak pergi ke rumah jiran sebelah pun takut. Kau sedap-sedap je, kata kenyataan Hasli Helmi. Selang isu tersebut, satu laporan polis telah dibuat di Ibu Pejabat Polis IPB Pekan petang semalam. Laporan dibuat oleh pemimpin terbabit iaitu Ketua Armada Bersatu Bahagian Pekan Iqbal Azrin. Menerusi satu posting terbaru di laman Facebook beliau, Iqbal dengan rela hati bersedia diambil tindakan oleh pihak polis dan memohon maaf atas kesilapan yang dilakukan. Katanya, semalam telah tular mengenai saya, Ketua Armada Pekan langgar SOP Aidilfitri. Selepas apa yang telah tular, saya dengan rela hati telah hadir ke IPB Pekan untuk menerima apa saja tindakan yang akan diambil oleh pihak berkuasa terhadap diri saya. Saya sedia memberi kerjasama dan akur dengan kesilapan yang telah saya lakukan. Oleh kerana terleka di saat tibanya Aidilfitri, saya terlepas pandang SOP yang telah ditetapkan. Saya juga manusia biasa seperti orang lain yang tak terlepas dari salah dan silap. Kami semua telah diviralkan. Itu adalah satu tim yang selalu bersama di dalam perniagaan kepak ayam madu sepanjang bulan Ramadan di sini. Di kalangan kami tiada yang dari daerah yang berlainan ataupun orang luar. Walau apapun, kami akur terhadap tindakan yang akan dikenakan. Ampun dan maaf dipinta dan selamat hari raya, kata kenyataan beliau. Iqbal juga turut memuat naik tangkap layar Facebook Pahang Daily Online berkaitan perkara ini. Sementara itu, Hasli Helmi DM Zul Hasli iaitu Presiden Pertubuhan Suara Anak Pahang menggesa sekali lagi untuk pihak polis mengambil tindakan yang sewajarnya kerana umum mengetahui ketika PKP tiada mana-mana pihak dibenarkan mengadakan majlis rumah terbuka hatta menziarahi rumah saudara mara atau jiran terdekat. SOP berkenaan telah ditetapkan oleh pihak kerajaan yang dipimpin oleh Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Perdana Menteri dan Iqbal yang merupakan Ketua Armada Parti Ekonomi Pekan. Sepatutnya cakna tentang kepatuhan SOP ini. Apapun, tindakan Iqbal menyerah diri kepada pihak polis memohon maaf dan akur dengan tindakan yang diambil, sesuatu yang terbaik bagi pemimpin muda sepertinya. Ramai netizen yang memuji tindakan beliau. Moga apa yang berlaku ini dapat memberi pengajaran kepada semua pihak. Tindakan tegas termasuk kompaun perlu dikenakan kepada mana-mana individu yang melanggar SOP yang berkenaan. Sangkaan kami isu ini akan berakhir selepas Iqbal membuat laporan polis dan bersedia untuk dibayar kompaun. Namun, hari ini timbul pula isu di mana hanya tuan rumah saja yang dikenakan saman ataupun kompaun sebanyak RM4,000, tetapi semua yang berkunjung ke rumah tersebut tidak dikenakan kompaun. Menguras perkara ini, Presiden Pertubuhan Suara Anak Pahang meluahkan rasa hairan kenapa hanya tuan rumah dikenakan kompaun sebanyak RM4,000 kerana membenarkan kunjungan tetamu ke rumahnya di Felda Cini 2 sempena Hari Raya Aidilfitri Khamis lalu.
Menurut beliau, dalam video yang pula di laman media sosial dan turut dilaporkan kepada pihak PDRM, tetamu yang hadir ada lebih daripada 10 orang. Soalnya, apakah SOP dilaksanakan hanya memperuntukkan kompaun kepada pihak tuan rumah saja? Sedangkan di tempat lain, pihak tuan rumah dan juga semua tetamu dikenakan. Menurutnya lagi, disebabkan video berkenaan yang mana turut dihadiri oleh seorang pemimpin muda sebuah parti politik dalam kerajaan pusat ketika ini, ia menggunakan rasa tidak puas hati rakyat yang tidak dapat berhari raya dan melakukan ziarah Aidilfitri. Jika rakyat tidak dibenarkan melakukan ziarah Aidilfitri, adakah pemimpin parti-parti politik di negara ini dibenarkan untuk berbuat demikian? Adakah mereka kebal dan dilindungi dari dikompaun? Majoriti rakyat katanya rata-rata patuh akan arahan dan SOP yang ditetapkan dan tidak berziarah Aidilfitri walaupun ke rumah jiran sebelah. Katanya beliau berpandangan seharusnya bukan sahaja tuan rumah dikenakan kompaun, sebaliknya semua tetamu yang hadir perlu turut dikompaun. Ia sebagai keadilan kerana tentunya jika tetamu tidak hadir ziarah berkenaan tidak akan berlaku. Jika nak memberi pengajaran, katanya, sewajarnya ia diberikan kepada semua pihak, bukan sahaja tuan rumah, malah semua tetamu yang hadir. Pertubuhan suara Anak Pahang berharap tidak ada double standard oleh pihak berkuasa dalam mengenakan kompaun kepada rakyat yang ingkar SOP ditetapkan. Siapa buat salah, masing-masing harus dikompaun. Ia baru adil, demi pengajaran kepada mereka. Justru kita nantikan apa pula jawapan daripada pihak yang terbabit. Persoalannya kenapa hanya tuan rumah saja dikenakan kompaun sedangkan di tempat-tempat lain semua yang hadir dikenakan kompaun? Malahan harus diingat di Pekan Pahang sebelum ini berlaku kes sebuah masjid di mana pengurusinya dikompaun RM10,000 atas kesalahan melanggar SOP. Itu kehadiran tetamu ataupun jemaah untuk bersolat tidak menulis di dalam buku daftar dan juga tidak scan QR code MySejahtera. Ini kan pula mereka yang juga berada di daerah Pekan menganjurkan majlis jamuan Hari Raya Aidilfitri. Ini yang menjadi persoalan di kalangan rakyat. Bahkan jika dilihat di Kuantan, ramai pengunjung-pengunjung restoran dan pasar malam di ataupun di tapak-tapak expo, bazar Aidilfitri, bazar Ramadan juga dikenakan kompaun. Termasuk sebuah restoran di Jalan Teluk Sisik di mana 45 orang pengunjung telah dikenakan kompaun. Bahkan tuan kedai ataupun restoran terbabit juga dikenakan kompaun yang lebih tinggi gara-gara membiarkan tetamu ataupun pelanggan datang menjamu selera dan tidak mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Rata-rata di antara mereka dikenakan kompaun sebanyak RM1,500 sehingga RM2,000. Persoalannya kenapa ada hukuman ataupun kompaun yang berbeza-beza apabila ia melibatkan seorang pemimpin muda sebuah parti politik di dalam kawasan daerah Pekan di negeri Pahang Darul Makmur? Inilah yang menjadi persoalan di kalangan rakyat Marhain. Sedangkan rakyat Marhain nak pergi masjid pun terpaksa mengikut SOP yang ditetapkan. Nak berhari raya rumah jiran sebelah rumah pun mereka tidak berani melakukan kerana patuh kepada SOP. Bagaimana dalam kes ini, ramai yang terlibat tetapi hanya tuan rumah saja dikenakan kompaun sebanyak RM4,000. Sedangkan daripada informasi yang diterima, semua pengunjung termasuk pemimpin parti politik terbabit, pemimpin muda yang berkenaan, tidak dikenakan sebarang kompaun. Adakah mereka ini terlepas daripada hukuman? Sedangkan video dan gambar viral jelas menunjukkan berlaku tidak patuh SOP, termasuk juga tidak memakai mask, pelitup muka, penjarakan sosial. Segala-galanya dapat dilihat dalam video-video yang berkenaan. Justru itu sama-sama rakyat Marhain fikirkan apakah ini adil untuk rakyat yang mematuhi SOP. Dalam masa yang sama, ia tidak berlaku kepada mereka yang berjawatan di dalam parti politik yang bernaung di bawah kerajaan hari ini. Sekadar itu dulu. Anda sendiri jawab soalan ini dan jangan lupa teruskan bersama dengan kami di CMK TV. Jika anda gemarkan laporan eksklusif dari channel ini, jangan lupa like, follow dan share dan subscribe CMK TV, suara rakyat Marhain.